Jumlah mangsa banjir di enam negeri mencecah 2,645 mangsa membabitkan 793 keluarga dengan 24 pusat pemindahan sementara dibuka. Rapid Rail Sdn Bhd, operator perkhidmatan LRT, MRT dan monorail di Lembah Klang akan membuka keseluruhan jajaran LRT Laluan Kelana Jaya bermula jam 6 pagi Isnin 14 November 2022. Pelumba Malaysia Hakim Danish Ramli mencipta sejarah apabila menjadi pelumba pertama merangkul gelaran juara keseluruhan Idemitsu ASEAN Talent Cup 2022. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.